saya on the way balik JB. Alhamdulillah, setakat ni tak ada apa lagi lah. Kalau bawa pun boleh, boleh 1.4, 1.5 lagi lah. Tapi saya tak lenjan luar baru lagi kan. Okey bang, terima kasih. Eh? Betul ke tak orang ambil? Betul ni ownernya. Okey. Ni barang-barang barang. Setakat ini saja hari ini. Buang, buang, buang. Barang lama kasih buang, barang lama. Ini mau apa yo, mau yo. Auto, auto. Sabar ya, sabar. Dah ada. Dah basuh-basuh dalam bawah, dah basuh-basuh semua. Pastikan lah tengok. Hey, cun cun.
Okey, naik. Pasal minta ganti tukar lampu baru. Honda minta ganti tukar lampu baru. Lampu baru or. Bang. Ni kereta awak ni dah siap ni bang. Tengah pasang nombor plate baru. Boleh datang ambil bang, boleh datang ambil. Interior dia ha. Cancan lah juga. Owner custom eh. Luar nak standard gaban. Dalam nak complete paso. Surah Yasin ada dalamnya. Cermin dah Jepun. Getah ni baru. Plate crystal besar punya. Lampu baru plastik, tak buka lagi plastik. Okey, kunci keyless. Okey, tak sini. Nak lock remote boleh. Button pun boleh. Okey.
auto turun. Auto dia naik. Auto turun lagi. Auto naik. Dah halangan. Tak putus jari eh. Tak putus jari. Dah siap ni, dah siap. Kereta daripada Johor Bahru, Simpang Renggam. Luar standard, dalam dalam fully convert. Sekali kita buat republish. Handsome, handsome. Ni. Tutup bonet. Pala ni ya. Eh? Betul ke tak orang ambil? Betul ni ownernya. Assalamualaikum bang. Saya dah ambil kereta dah ni. Saya on the way balik JB. Alhamdulillah, setakat ni tak ada apa lagi lah. Kalau bawa pun boleh, boleh 1.4, 1.5 lagi lah. Tapi saya tak lenjan luar baru lagi kan. Okey bang, terima kasih.